Lelah itu tidak hasil benar. Ya sahabatan berpulang pun berkuai. Azaban tatu punya yang matang ini. Alun tatu itu disuruh syarat. Maje nimka alun tatu apalah mirto kesah. Alun tatu mirto kesah. Ti apalah abah saya. Nisarga silikon. Ani mobil perawat mana? Ya kalau malah aluminium dah. Pun aluminium dah tu ha, sudah serupa sama tu. Buku sama tu, macam aneh dah tu aje. Kita sudah serupa sama tu. Mal aluminium he bauxite, ya dah tu kan serupa sama tu. Bauxite ni air tu betul, H2. Atau kalau sersan, itu aluminium itu kan, itu kan tak ni, itu kan tak ni, pun kalau sokan itu, ya, juga asyik untuk kerana, juga sokan ni, dia sakit ini eksasen ni berada, kai bear bear eksasen tu pun mula, bear cepat tadi ni, aluminium discussion kerana, aluminium berada, hal dia eksasen tu nanti kita ada kerja berada kerana, mak asyik dari mana, dia tinggal ni. Adalah aluminium discussion kereta. Ada bauxite betul. Aluminium tu tu air di asal asal tu tak boleh cerita. Ibu tu air ni orang dah. Ambak air sendiri, dua kereta. Ada bahagian bahagian air sendiri kaya. Waru air. Dan under pani air. Dan under bukan waktu nasi apa pun dia pada ada kalau dia chicken mati lah bela sahaja. Dia apa pun sebab dia tu tu pun dhun dia ni kalau boleh nasi tu. Maaf lela dia dia pasal. Bauxite yang datang dari sementi kerana kesakitan di bawah cukup terjadi adalah bauxite. Yang pada bauxite itu banyak pada sudut asta silikon oxide, iron oxide, titanium oxide, dioxide asta. Ini kahiy pada drownnya asta. Ter dia tidak ini, jadi garut panah, mati panah itu berhenti. Ter garut itu panah mahu jual asta. Jadi dia tidak ini panah. Kerana kita dalam dalam apa titrawat, tiga titrawat. Kerana adalah apabila objeknya air, aluminium dan berapa. Aluminium oxide, air two or three, two H two. Ini apa sebenarnya kita buat? Plastik soda, jadi sodium hydroxide, ini yang orang ini, ia dalam mereka. Atau ini aluminium oxide, aluminium batu, ke aluminium batu. Ha. Ubat dari itu je, amla si suta abikira oke, ani amla ni suta abikira oke. Ati amla ni, ece mesti ada rasa ni abikira oke. Ya ni soalnya, ani tu ni, ye ni kau, ani ni ni pan. Ani asal ni, puna ni, soalnya ani ni, apun panjang orang orang ni ani rasa ni abikira oke. Jangan entar kita abdalah soalnya macam apa sahaja, ani aliran macam apa sahaja, abdalah ni entar awak. Awasnya kalah sih dengar, awasnya kalah sih dengar. Yang bauxite mandi, iron oxide, ini garam berbeda kerja. Karena kita sodium hydroxide mandi berbeda, jadi terawan daya, terawan ini. Matra silika, sodium hydroxide mandi, berbeda, jadi terawan daya kerja. Terawan daya kerja, titik. सोडियम एलिमेंट या ठेकान तैयार होता है। सोडियम एलिमेंट ये पानी में दे मिक्स करता है। जितने 50 डिग्री सेल्सियस पर इंतर तापमान आते ठंडा करता है। आनी अब कब त्यौहार जैसा एयर टू वस्ती प्रजातियों आड्रास है ये ठिकानी दया साक्षात घट्ट पदार्थ ये ठिकानी जमा होता है। माँ ललाता � Masyarakat ini ada peraturan dah ada, atau perincian terkaya mana? Apalah hadrat sebuah itu, buah itu yang mengalir oleh halnya perkara mana? Bauxite lah, macam aluminium cair, batu kala, sodium karbonat, sobat bukti korun, berita, titik sodium element dah ada. तो एनी एयर ओ तो सर कार्बन डाइऑक्साइड वाली कैटेगरी में तो पानी शुद्ध करता है
आता सोडियम ऍल्युमिनेटला कार्बन डायऑक्साइड वायूवर प्रभावित करतात, कारण कार्बन डायऑक्साइड वायू हा उदासीन करण्यासाठी महत्त्वाचा आहे. आणि त्या ठिकाणी आपल्याला ऍल्युमिनियम हायड्रॉक्साइड हा अवक्षेपण पद्धतीने मिळतो. अवक्षेपण पद्धती म्हणजे तो दह्यासारखा घट्ट जमा होतो प्लेटमध्ये, जसं दही बसवतो तसं दही बसवणे म्हणजे ते पद्धती पद्धतीने अवक्षेपण, तसं या ऍल्युमिनियमचा अवक्षेप त्या ठिकाणी तयार होतो, त्याला अवक्षेपण पद्धती असे म्हणतात. आणि अवक्षेपण पद्धतीमध्ये अवक्षेपण पद्धतीने इव्हन वस्तू हे जमा झाल्यानंतर त्या ठिकाणी आपल्याला ऍल्युमिनियम ऑक्साईड मिळवलं जातं, अपघटन करून आणि पाणी त्या ठिकाणी जमा होत. मग अशा रीतीने पुन्हा इथं ओ3 कारण म्हणजेच एअर मिळवणे ही पद्धती महत्वाची. आता बिअर पद्धत आणि हॉलची पद्धत या दोन्ही पद्धतीमध्ये जो एअर वस्त्री हा पदार्थ आपल्याला मिळालेला आहे, एअर वस्त्री, मग हा एअर वस्त्री हा दोन्ही पदार्थ पदार्थ आपण धुतो, त्याला कोरडा करतो आणि त्याचं 1000 तापमानाला 1000 तापमानाला तापवतो, त्याचं निस्तापन करतो, तेव्हा आपल्याला ऍल्युमिनियम मिळतो. आणि ऍल्युमिनियम मिळाल्यानंतर त्यापासून आपल्याला ऍल्युमिनियम मिळवता येतं. ती पद्धत अग्निक्षेपण असे म्हणतात, त्या पद्धती अनुभव